I wish you happy retirement. Enjoy the moment and enjoy your life. No stress. Have a good rest and thank you for everything. Minta maaf atas segala kekurangan I sepanjang kita berkawan. And I juga hope you always be happy with the family, his friend, and hope lepas ni kita still keep in touch. Salam sejahtera. Hai Puan Tang. Saya ingin mengucapkan selamat bersara daripada perkhidmatan. Semoga Puan Tang diberikan kesejahteraan, kebahagiaan dan keceriaan bersama keluarga. Sepanjang pandemik ini, amalkan gaya hidup sihat dan stay at home, stay safe, amalkan 3W dan elakkan 3S. Semoga kita dapat berjumpa lagi. Selamat bersara Puan Tang. Hai Puan Tang, selamat bersara. I doakan you sehat sejahtera, diberikan rezeki dan berbahagia di samping keluarga. Kalau semua keadaan dah okey, nanti kita bersenam sama-sama ya. Okay, bye. Puan Tang, selamat bersara. Semoga ceria selalu bersama keluarga. Terima kasih atas segalanya. Bye. Hai Puan Tang, selamat bersara. Semoga you terus bahagia dan makin cantik jelita selepas persaraan pun. I love you. Hai Puan Tang, congratulations and happy retirement. I doakan you kita keluar makan sama-sama, okay? So, take care Puan Tang. Bye. Hai Puan Tang. Hari yang ditunggu-tunggu akhirnya telah tiba. Congratulations on your retirement. Thank you so much for everything that you've done. Semoga selepas pandemik ini kita akan berpeluang untuk berjumpa bersama-sama dan meraihkan persaraan Puan Tang dengan rakan-rakan yang lain. All the best. Have fun. Enjoy your retirement. No more stress. No more work. No more waking in the morning. So, enjoy yourself. Bye Puan Tang. We love you. Hai Puan Tang. Indah panorama menghiasi alam tampak dari Tanjung Asas. Esok lusa nampak berbalam, rinduan saya tetap berbekas. Hai Puan Tang, salam saya daripada utara. Saya Cikgu Sila daripada SMK Arau ingin mengambil kesempatan untuk mengucapkan selamat bersara. Semoga Puan Tang sentiasa kekal sihat dan ceria di samping keluarga tercinta. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Salam sejahtera semua. Terima kasih kerana memberi peluang pada saya untuk merakamkan ucapan persaraan kepada Puan Tang. Hari ini merupakan hari terakhir Puan Tang sebagai penyiar awam. Jadi sebenarnya saya merasa gembira kerana menerima seorang lagi ahli yang bersara, yang sama seperti saya lah, dan rakan-rakan yang lain yang telah bersara. So kalau mungkin lah kalau saya masih kerja, masih bertugas, dan kalau Puan Tang bersara lebih awal daripada saya, mungkin saya akan merasa sedih kerana kehilangan seorang yang sangat berdedikasi, seorang yang sangat committed dengan tugas yang dilaksanakan. So itu saya sebenarnya untuk rakaman ini saya nak ucapkan berbanyak terima kasih kepada Puan Tang kerana khidmat bakti beliau selama saya berada
atau sama saya bertugas di SPTV maupun di Sektor Dasar. Beliau sangat-sangat membantu saya dalam melaksanakan tugas saya. Dan saya rakam ini, saya sekali lagi mengucapkan setinggi penghargaan. Terima kasih berpontang. Dan saya ucapkan selamat bersara, selamat maju jaya. Mungkin kalau bersara waktu ini, kita kalau gembira pun kat rumah je lah.